pihak cawangan D7 MPD Kajang terhadap sebuah premis kondominium di kawasan Sungai Long Kajang. Setelah tindakan intipan dan risikan telah dibuat, pihak kami telah mengadakan serbuan, dan dalam serbuan tersebut kita masuk di tingkat satu dari kondominium. Dan ketika di dalam premis tersebut, kita dapati terdapat lebih kurang 56 orang warga asing dipercayai daripada warga daripada wilayah China, yang mana pecahannya adalah sebanyak 48 lelaki dan 8 perempuan. Dan ketiga pemeriksaan dibuat di dalam premis tersebut dipercayai mereka menjalankan aktiviti perjudian online antarabangsa. Dan dalam pemeriksaan tersebut, ESP di Robert ataupun kita punya pegawai risikan operasi ataupun pakar judi telah mensahkan bahawa aktiviti yang dijalankan di dalam premis tersebut adalah merupakan aktiviti perjudian online antarabangsa. Dan pemeriksaan lanjut dapati pengoperasian mereka bertumpu di Kanada, China dan juga Hong Kong.